اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunia wa ad-din Ashadu an la ilaha illallah wa adahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina muhammad Al-Fatihi lima ugliqa wal-khatimi lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqa Al-Hadi ila siratika al-mustakim wa ala alihi haqqa qadrihi wa mikdarihi al-azim amma ba' ah, Terima kasih Abang Nasir dan juga sahabat kita seorang ni Abu Bakar. Terima kasih. Dan malam ni kita bersama lagi dalam kuliah online. Jadi untuk mukadimah secara ringkaslah. Jadi malam ni perbincangan kita tentang benda khilaf. Benda yang berlaku perselisihan ulama. Jadi tidak berlaku sepekatan ulama tentang benda ni. Jadi bila sebut saja khilaf, jadi kita kena rai, pendapat-pendapat yang telah dikeluarkan oleh ulama-ulama jadi kita tak boleh pegang hak kita saja. Sebenarnya ni bukan bukan ittifaq, benda ni khilaf. Ha nah, benda yang khilaf jadi kita berlapang dadalah. Ha, macam kes apa? Yang depod viral cabut rumput atas kubur ni hukum dia haram. Kan? Ha, ada yang kata hukum dia makruh, ada yang kata sunat. Jadi bila ada ustaz yang buat keluar hukumnya haram, maknanya dia memang ada pendapat ulama yang mengatakan haram. Dan bila kita buka dalam kitab pula memang ada pendapat yang mengatakan makruh. Ha, cuma kita ni bila ustaz tu kita tak suka bila dia buat keluar kita condemn dia. Kita tengok dulu yang kita nak condemn ni benda yang dia buat keluar tu ada tak pendapat ulama? Kalau ada kita berlapang dada lah. Apa masalah? Kita berlapang dada. Ha, jadi bahasa benda ni benda khilaf. Jadi malam ni pun kita nak bincang berkenaan dengan khilaf juga. Ha, jadi bila kita dah dapat ilmu tentang khilaf ni, jadi kita jangan over sangat lah. Ha, jangan kita terus. Oh apa ni haram. Oh ma kata makroh je bukannya haram. Ha, jadi kita rasa kita je betul. Sebenarnya mana-mana pendapat dia ada hujah dia. Ha, kalau kita tengok dalam mazhab syafi'i, memang ada pendapat dalam mazhab syafi'i yang mengatakan haram cabut rumput yang masih hidup. Ataupun yang basah lagi ha, di atas kubur. Cabut tu. Ha, uh, malaikan rupuk tu dah kering mati, Ah uh, kita buang-buang tu -buang, biasalah. Tak ada masalah. Uh, cuma jadi isu ni pasal uh, tak sama kan. Kadang-kadang uh, yang awak keluar ni orang lain bukan orang yang sama macam kita. Ha, ah, kita mula. Nah, ha, uh, jadi insyaAllah malam ni kita akan teruskan dengan soalan pasal kita pun dah lewat ni. Okey, Abang Nasir soalan pertama. Apa dia? Ya. Ustaz, belakang sikit Ustaz. Belakang sikit. Okey. Maksud dia apa dia soalan tadi? <laughs> Okey. Soalan pertama. Soalan pertama daripada abang Nasir kita berkenaan dengan membaca al-Quran di atas kubur. Okey, membaca al-Quran di atas kubur. Ah ha, kita dengar elok-eloklah. Ini pendapat yang dikeluarkan oleh ulama lah. Bukan saya ni yang ambil pendapat sendiri. Ini saya ambil nakal daripada pendapat-pendapat ulama. Satgi kata saya pandai pula. Kan saya ni tukang baca aja. Kan ulama dah buat siap dah. Okey. Jadi kalau tuan-tuan jenis rajin semak kan kita rajin membaca, rajin apa? Tuan-tuan boleh cari satu kitab nama dia Taudihus Syubahati. Taudihus Syubahati li ahkamit taati wal kira'ati ilal amwati. Ha, nah. Penjelasan benda-benda syubhah, benda-benda kesamaran bagi segala hukum yang berkaitan dengan bacaan di atas orang mati. Nah, maksudnya kita baca Quran bagi orang mati atau membaca Quran atas kubur. Ha, seperti mana soalan tadi tu. Jadi ada tak pendapat ulama yang membolehkan membaca Quran di atas kubur? Baca Quran ni tak ada ulama mana petikai. Semua ulama kata ah ha, boleh baca Quran. Cuma atas kubur orang mati yang ni perbincangan yang panjang lah ha, cuma kita tengok kalau kita ambil dalam nakal daripada sebuah kitab yang saya sebut tadi Taudihul Syubuhat tadi dia kata para jumhur fukoha mana kebanyakan ulama-ulama fiqah di dalam Islam ahli sunnah mereka berpendapat bahawa membaca Quran di atas orang mati itu adalah harus. Membaca Quran bagi orang mati atau atas orang mati, hukum dia harus. Dan sampai pahalanya kepada orang mati itu. Ini jumhur fuqaha, ulama' fekah Okey? Sekalipun atas jalan upah. Kita upah orang, Suruh baca Quran ha kata ulama fiqh jumhur ulama fiqh dia kata dapat ha nah kemudian ada segolongan yang mengatakan bahawa ulama salaf tak biasa buat benda ni ha ingat ni ni yang jadi persoalan ni boleh ke tak boleh apa hukum sebab ada ulama salaf Sal ulama ni dia ada dua kategori satu dipanggil salaf Yang kedua dipanggil khalaf Ulama' salaf, ulama' khalaf Jadi bila sebut ulama' salaf Iaitu ulama' orang-orang yang alim yang 350 tahun dahulu Atau kita sebut mudah generasi 300 tahun dahulu Kita okay, ambil generasi sahabat Generasi tabi'in Generasi tabi'in Dia dipanggil salaf Lepas pada generasi ini lahir pula ulama baru dipanggil khalaf. Jadi ulama salaf depa tak buat benda ni. Orang yang berpegang dengan perjalanan salaf dia tak buat. Ha, maksud dia tak buat benda ni. Maksud dia tak baca Quran bagi si mati. Sama ada baca di rumah ataupun dekat dengan si mati atau atas kubur. Dia tak buat. Jadi yang buat ni kita tengok. Siapa yang buat? Ha. Dia kata, kalau sekiranya ada orang yang mengatakan salah tak buat, seperti mana kita sebut tadi, ada segolongan manusia ataupun segolongan sebahagian lah, sebahagian pendapat ni, mereka selalu sebut macam ni. Oh mana boleh baca Quran atau kubur? Salah tak pernah buat. Ha, dia akan guna ayat tu. Salah tak pernah buat. Jadi betulkah dawaan salah tak pernah buat? Sebab tadi kita cerita, Hukum membaca Quran kepada orang mati jumhur ulama fiqh berpendapat membaca Quran kepada orang mati ni hukum dia harus. Hukum dia harus. Okey. Bila harus ni nak buat buat tak mau buat sudah. Ha. Cuma bila ada orang buat sebahagian orang yang tak buat ni dia kata salaf tak pernah buat. Betul ke salaf ni tak pernah buat? Ini ha, ni kita nak bincang ni. Jadi dawaan yang mengatakan salah tak pernah buat, itu dawaan yang tidak sahih. Ha, kalau dia kata salah tak pernah buat, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabe tabi'in tak pernah buat. Ha, jadi pendapat ataupun dawaan itu tidak sahih. Ha, ah sebab apa? Kerana benda ni, baca Quran bagi orang mati ni, tersebut juga pernah dilakukan juga ataupun dikerjakan juga di zaman Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Zaman Imam Ahmad Ibnu Hanbal, Mazhab Hanbali, pernah orang buat benda ni, baca Quran bagi si mati. Ah, ha. Sedangkan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, ialah ulama' yang dalam kategori salaf. Ah, ha. Faham tak? Tadi kita sebut ada orang kata salaf ni tak buat. Tiba-tiba zaman Imam Ahmad ada orang buat. Bermakna berlaku juga zaman salaf ada orang baca Quran untuk orang mati. Boleh faham mana saya? Ah, okey. Jadi kalau kita nak kata salaf semua tak buat, ah, jawapan tu tak tepat. Sebab ada juga zaman salaf buat. Cuma buat ni hukum dia apa? Lah. Ha, kita sebut tadi tu, jumhur fukoha mengatakan harus. Jadi kalau ada orang buat, ha, tak apa biar-biar kat dia. Kalau tak ada orang buat pun, tak ada apa pasal benda ni, harus. Satu, yang duk buat ni, kalaulah kita pegang juga kita salah tak buat. Jadi bila tak buat, adakah tak boleh buat? Bila kita pegang kata salah tak buat. Jadi bila salah tak buat, adakah tak boleh buat? Sebab salah tak larang. Ha, nah. No? Kalaulah kita buat macam ni. Kalaulah kita serah bahawa ulama salah ni tak buat. Jadi bila kita faham tak buat, dia tak lazim kita nak faham kata dia tak beri buat. Ha. Ah. Cuma kita tahu salah tak buat. Tapi salah ni dia larang ke jangan buat? Ha, ah, tak ada perkataan tu. Cuma dia tak buat. Bila dia tak buat, tak semestinya dia kata jangan buat. Kenapa? Ha, kena faham gitu. Faham tak saya? Ha, dia tak semestinya, jangan buat. Ha, jangan buat, dia larang lah. Jadi dia tak buat, tak semestinya dia larang. Ha, itu. Ha. Sebab tu bila salah tak buat, kita tak boleh pakai dalih kata, oh kita tak boleh buat sebab salah tak buat. Ha, okay, salah tak buat, dia larang ke buat tu? Ha. Kalau dia kata jangan buat, ha, dia larang. Sekarang dia cuma tak buat. Ha, gitu. Ha, sebab tu dia sabit hadis. Kan? Kalau tengok dalam hadis, dia kata hadis riwayat Imam Bukhari. Dalam hadis sahih ni dia kata, Wa innal mayyita yu'adzabu bibukai ahlihi alaih. Ha, ni sabit hadis ni. Sesungguhnya mayat itu diazabkan dengan sebab menangis ahlinya ke atasnya mayat. Kalau kita baca Quran, dia tak dapat manfaat, tak payah baca lah. Tapi kenapa ada hadis yang mengatakan mayat ni diseksa apabila ahli dia menangis. Menunjukkan kesan ahli menangis ni kena kat mayat. Nampak tak mana saya? contoh, ayah kita meninggal. Kita menangis, mengarung, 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 menangis, berguling-guling. Jadi kesan daripada menangis dan berguling-guling, mengarung ni ha, menyebabkan mayat tadi terseksa. Bukan dia buat, kita yang buat. Bermakna seksaan tu berlaku atas mayat sebab kita buat di dunia ni. Masa kita duduk ni. Bukan kita buat laku, bermakna kita buat ni, dia menerima kesan. Jadi kalau kita baca Quran untuk si mati, adakah dia boleh menerima kesan? Kalau benda tak baik pun dia terima kesan, benda baik lagi lah. Ha, sebab tu ulama berbeza. Di situ masalah baca Quran tu. Okay? Okay? Jadi kalau kita tengok dalam beberapa pendapat ulama tentang membaca Quran atau kubur dengan soalan tadi tu. Jadi membaca Quran atas kubur ataupun membaca Quran setelah dikebumikan mayat. Ataupun ketika kita pergi ziarah kubur, kita baca Quran. Ha. Adakah membaca Quran setelah mayat dikebumikan Ataupun kita pergi ziarah kubur, kita baca Al-Quran Adakah disyarakkan Jadi kalau kita tengok pendapat Dia sebut Adalah disyarakkannya Membaca Al-Quran Ketika mayat sudah disembuh, ha, dikebumikan Ataupun kita pergi ziarah kubur, kita baca Al-Quran Memang ada Perkara ini disyarakkan Maksudnya disuruh Dan mensoreh dengan disyarakkannya Oleh sekalian Fukuha yang empat Makna dia ada empat mazhab mengeluarkan pandangan tentang bila kita pi kubur kita baca Quran kat kubur. Ada empat mazhab yang mengeluarkan hukum. Ha, tengok. <coughs> kita ambil yang pertama kerana mereka yang mengatakan boleh baca ni. Tengok dah. Saya baca sikit lah, nakal sikit. Membaca Al-Quran di atas kubur itu adalah dimatlubkan. makna dituntut dan dalil-dalil daripada Alkitab yakni Quran dan Sunnah hadis itu adalah mutawatirah. Banyak dalam Quran, banyak dalam hadis tentang membaca Quran di kubur ni. Okey, kita tengok. Dia mensorehkan tentang kelebihan. Dia sebut kelebihan membaca Quran. Dia tak sebut di mana? Di mana? Ha, membaca Quran ni banyak kelebihan. Kita pergi baca di kubur. Kita baca di rumah. Ada kelebihan pasal kita baca Quran. Ha, ni orang panggil dalil umum. Tengok. Dengan dan kitab-kitab ulama yang mengarang tentang bab ini. Mereka membaca Quran di rumah atau di kubur. Melengkapinya oleh dalil umum. Dalil am dengan umumnya. Juga melengkapi oleh dalil mutlak. Dengan itibak di atasnya. Maka serta tidak ada larangan yang melawankan am dan mutlak. Maka adalah tempat itu kubur atau rumah. Maksud dia, boleh tak baca Quran? Boleh. Dia tak sebut baca di mana. Boleh baca. Sebab dia suruh baca Quran. Quran ni kelebihan dia banyak. Jadi jangan baca atau kubur. Baca di rumah. Ha, tak ada. Okey, kita tengok. Nah, lagi kita buat keluar pendapat ulama-ulama mazhab. <tuh> Jadi yang menakalkan kata boleh ni pasal dia berpegang dengan satu hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ni dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan juga Abu Daud dan Ibnu Majah dan Ibnu Hibban banyaklah Imam Tabrani Imam An-Nasa'i ha, buat keluar hadis ni Imam Baihaqi dia kata apa anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ikra'u ala mautakum yasin maksudnya hendaklah baca kamu surah yasin di atas orang-orang yang mati dari kamu. Ini hadis Nabi ni. Bacalah surah Yasin Ah, ha. bagi orang yang mati di kalangan kamu. Kata Imam Suyuti di dalam syarah as-sudur. Syarah as-sudur muka surat 418. Lah. Dia kata apa? Wa qala kurtubi. Wa qala kurtubi fi hadisi ikra'u ala mautakum yasin. هذا يحتمل أن تكون هذه القراءة عند الميت في حال موته ويحتمل أن تكون عند قبره قلت وبالأول قال الجمهور وبالثاني قال ابن عبد الواحد المقدسي ولي بحاجة أنا سي kita terjemah. telah berkata oleh Imam Qurtubi Imam Qurtubi tentang hadis Iqra'u ala mautakum yasin Imam Qurtubi kata dia berbincang lah maksud dia dia sebut hadis tentang tadi tu Nabi kata bacalah oleh kamu di atas orang-orang mati kamu yasin jadi Imam Qurtubi kata ini boleh tanggung boleh jadi bahawa adalah bacaan itu di sisi mayat ketika hampir matinya Nabi kata bacalah Quran bacalah di sisi orang-orang mati kamu Yasin jadi Imam Qurtubi kata bacaan ni boleh jadi di sisi mayat ataupun di sisi seseorang yang hampir mati sebab tu hari ini ada orang baca Yasin bila orang nazak pasal dia ambil hadis ni lah satu. Yang keduanya boleh jadi juga Nabi kata baca Yasin tadi di sisi orang mati kamu boleh jadi juga baca di kubur. Faham tak saya? Ha, hadis yang kita kata tadi Nabi kata bacalah oleh kamu di sisi orang mati, mati orang yang mati kamu mana segala yang mati kamu, Yasin. Jadi ulama Imam Qurtubi kata tanggungan hadis ni boleh jadi baca di sisi orang yang nak mati. Satu. Yang keduanya, boleh jadi Nabi suruh baca di kubur. Ah, okey. Tengok. Berkata Imam Suyuti. Imam Suyuti kata apa? Dengan yang pertama, maksud dia baca Yasin di sisi orang yang hampir mati, yang ni dia kata berkata oleh jumhur ulama. Jadi kebanyakan ulama sebut kata baca yasin di sisi orang mati ni banyak ulama pegang. Makna dia bukan atas kubur, di sisi orang mat nak mati. Masuk nabi tu. Dan ada yang kedua ni berpegang dengan yang kedua ialah Ibnu Abdul Wahid al makdisi Dia kata tak. Hadis ni juga nabi kata bacalah di kubur. Ha, jadi ada jumhur pegang macam ni, ada pendapat ulama kata tak. Boleh baca di kubur, boleh baca di sisi orang nak mati. Ha? Okey. <coughs> Kalau kita buka pula kitab tentang pandangan empat mazhab. Tentang bacaan kubur ni. Mazhab pertama kita ambil mazhab Hanafiyah. Mazhab Hanafi. Disebut di dalam sebuah kitab yang diberi nama Al-Fatawa Hindiyah. Fatawa Hindiyah. Hindi. Adik-beradik Abang Nasir lah Hindi. Kan? Eh? Ha. Ha. Fatawa Hindiyah. Jilid yang pertama, muka surat 166. Wa yustahabbu idha dufinal mayyitu an yajlisu sa'atan indal qabri ba'dal faraghi biqadri ma yunharu jazu jazurun wa yuqassamu lahmuha يتلون القرآن ويدعون للميت قراءة القرآن عند الكبوري عند محمد رحمة الله تعالى رحمة الله تعالى لا تكره ومشايخنا رحمه الله تعالى أخذوا بقوله Tengok. Dia kata <coughs> dalam mazhab Hanafi ni, mazhab Hanafi dia sebut apa? Apabila dikebumikan mayat, Disunatkan duduk sekejap Bila mayat tu kita kebumikan Sunat kita duduk sekejap ha, Di kuburnya Kemudian daripada selesai Dengan kodar masa Yang disembelihkan unta Maksud dia bila mayat tu dah tanam dalam kubur Kita duduk sekejap Kodar masa disembelihkan unta Duduk sekejap Kodar masa dia masa yang disembelihkan unta maka masa okey unta ni kalau nak sembelih berapa lama kata-kata lembu ni kalau nak sembelih seekor lembu ni ambil masa kita kata 15 minit 10 minit ah 10 minit 15 minit duduk sekejap sunat okey dan dibahagikan dagingnya maksud dia bila sembelih unta daging dia dibahagi bukan sembelih tu lepas sembelih kita katalah sembelih ni ambil masa 10 minit nak bedak daging nak bagi daging pula ah 10 minit ah 20 minit Ah ha, duduk 20 minit. Ah, ha, kemudian nak buat apa duduk tu? Membaca mereka akan Quran dan berdoa bagi mayat. Nampak tak? Jadi dalam mazhab Hanafi, dia kata sunat bila mayat tu dikebumikan duduk sekejap. Duduk jangan lama, tapi kadar masa dia macam kita sembelih seekor unta. Selesai sembelih, lapah apa semua siap, kita bahagi daging. Jadi kalau kita sembelih seekor unta Daripada sembelih sampailah bahagi daging berapa lama? Masa. Ha, kita sunat duduk kodar masa tu. Duduk buat apa? Membaca al-Quran dan berdoa untuk mayat. Ni mazhab Hanafi. Ah. Ha. Ha. Ah. Duduk sekejap. Ah, ha. duduk sekejap. Okey, itu mazhab Hanafi. Okey? Kemudian kita tengok pula banyaklah pandangan ulama ni. Kita ambil pula mazhab Maliki. Tadi mazhab Hanafi tentang baca Quran atau kubur. Ini mazhab Malikiyah. Kita tengok. Disebut di dalam kitab An-Nawazilil Sughra bagi Al-Mahdi Az-Zawani al mahdi az zawani al maliki jilid yang pertama muka surat 166. Dia kata apa? Wa ammal qira'atu 'alal qabri fa nassa Ibnu Rusdin في الأجواء في الأجوبة وابن العربي في أحكام القرآن له وكرطبي في تذكرته على أنه ينتفع به بالقراءة سواء قرأ في القبر أو قرأ في البيت يعني مذهب مالكي مع سؤال أدب membaca Quran di atas kubur maka telah menas oleh Ibnu Rusdin di dalam kitab Ajwibah dan Ibnul Arabi di dalam Ahkamul Quran baginya dan Imam Qurtubi di dalam kitab Tazkirah di atas bahawa mayat itu dapat intifak, dapat manfaat dengan bacaan itu sama sahaja baca di kubur atau di rumah nampak tak? mazhab Maliki kata mayat tu bila kita baca Quran dia dapat ambil manfaat daripada bacaan kita sama ada kita baca di rumah Quran tu ataupun kita baca di kubur ini mazhab maliki nampak tak jadi tak ada masalah baca Quran tak kubur ah ha, tu kena mengaji kena belajar ni kadang-kadang kita belajar dengan Google jadi payahlah pasal tu kita Google belajar, tengok kitab, dia banyak. Ha, ni dua dah mazhab kita buat keluar. Kemudian mazhab kita, mazhab Asy-Syafi'i kita tengok. Imam An-Nawawi di dalam syarah muhazzab, Imam An-Nawawi bermazhab Syafi'i. Dia kata dalam syarah muhazzab, jilid yang kelima muka surat 286. Dan berkata Imam An-Nawawi wa qala ashabuna rahimahullah. ويستحب للزائر ان يسلم على المقابر ويدعو لمن يزوره ولجميع اهل المقبره والافضل ان تكون السلام والدعاء بما ثبت في الحديث ويستحب ان يقرا من القران ما تيسر ويدعو لهم عقبها نص عليه الشافعي واتفق عليه الاصحاب تؤرع له terjemah bahasa India kita. Maksudnya <laughs> Maksudnya berkata oleh ashab kami disunatkan bagi orang yang ziarah kubur itu bahawa memberi salam di atas ahli kubur. Ni mazhab Syafi'i ni. Jadi kalau kita bermazhab Syafi'i, sunat bila kita pergi kubur bagi salam dan berdoa sunat juga berdoa bagi mereka yang menziarahinya kubur orang yang pergi ziarah kubur kita sunat berdoa bagi dia dan semua ahli makbarah semua ahli kubur tu sunat kita berdoa untuk mereka dan berdoa bagi mereka yang menziarahi dan semua ahli makbarah dan afdolnya yang paling afdolnya adalah memberi salam dan doa itu dengan barang yang sabit di dalam hadis. Assalamualaikum ya ahlah dar kaumil mukminin kan ada biasa orang nak baca tu mana sih? itu sabit dalam hadis yang tu paling afdol. Kalau kita nak beri salam, nak beri salam, nak berdoa, cari yang Nabi buat, hak Nabi buatlah Yang tu paling afdol. Okey, dan disunatkan ha, nampak ni dan disunatkan membacakan barang yang mudah daripada Quran nampak tak dalam mazhab syafi'i bila kita dah beri salam berdoa ha, sunat kita cari ayat Quran yang paling mudah kita baca kalau Allah kan ayat surah al-ikhlas kan ha, kita baca ha, nampak tak Ha, dia kata barang yang mudah daripada Quran dan berdoa bagi mereka yang mengiringinya telah menas oleh Imam Ash-Syafi'i dan telah bersetuju di atasnya oleh para ashabnya. Nampak tak? Jadi sunat juga. Ha, baca Quran atau kubur. Jadi jangan duk petikailah lah. Kan? Ha, cuma kita nak baca ni panjang lah. Kita baca sikit bagi orang tahu sikit berkata oleh Ibnu Hajar di dalam sebuah kitab yang bernama Tuhfah nama kitab dia jilid yang ke-6 muka surat 157 dia kata al ijaratu lil kiroati al qabri muddatan ma'lumatan aw qadran ma'luman jaizatun lil intifa'i binuzuli rahmati haitsu yaqra'ul qur'anu wa yakunul mayyitu kal hayyi الحاضر حي الحاضر سواء أقبل قراءة بالدعاء أو جعل أجر قراءته له أم لا فتعود منفعة القراءة إلى الميت في ذلك وأن الدعاء يلحقه وهو بعدها أقرب إجابة وأكثر بركة حتى إمام ابن هجر upah membaca Quran di atas kubur di dalam masa yang maklum atau kodar yang maklum itu. Kan ada orang upah orang duduk Quran tiga, tiga hari, tiga malam. Ada yang baca duduk tiga jam kan. Ha, kata Ibnu Hajar, mengupah membaca Quran di atas kubur dalam masa yang maklum atau kodar yang maklum itu harus hukum dia. Harus. Ha, okay. Kerana intifak, mana mengambil manfaat dengan turunnya rahmat Jadi bila kita baca Quran Rahmat turun ha, Jadi sebab tu kita boleh baca Quran Rahmat turun Itu ha, kata Ibn Hajar Sekiranya dibacakan Quran Dan adalah mayat itu Seperti orang yang hidup yang hadir Orang mati yang tanam dalam kubur tu Macam orang hidup yang ada Bila kita baca Quran Turun rahmat kan ha, Dia pun bila kita baca Quran atas kubur Turunlah rahmat Nampak tak? Uh, kata Ibn Hajar. Sama ada diiringkan bacaan itu dengan doa atau dijadikan pahala bacaan bagi mayat atau tidak. Kata Ibn Hajar, sama ada masa kita baca Quran kita niat pahala untuk mayat ataupun tidak, tak isah. Uh, boleh? Uh, kata Ibn Hajar. Okay? Maka kembali manfaat bacaan itu kepada mayat. Pada demikian itu. Niat tak niat, kita duduk atas kubur baca, dapat tak dia? Haa, ah, Dan kerana doa itu menghubunginya. Haa. Ah. Dan doa selepas bacaan itu terlebih hampir diterimakan. Dan terlebih banyak berkat. Cuma, bila dah habis baca Quran, baca doa, lagi cepat. Haa. Ah. Boleh, Pak Nasir? Okey. Boleh, haa? Okey, kita tengok pula satu lagi. Dalam kitab, dia kata, uh, Asinil As Matalib, iaitu pengarang dia, Syekh Zak Syekhul Islam, Zakaria Ansari. Dia kata apa? Jilid yang kedua muka surat 412. Far'un. Al-ijaratu lil-kira'ati alal-qabri. Muddatan ma'lumatan al-qadran ma'luman. جائزه لانتفاء نزول الرحمه حيث يقرا القران وكالاستئجار وكال للاذان وتعليم القران ويكون الميت كالحي الحاضر سواء اقبل القراءه بالدعاء او جعل اجر قراءته له ام لا فتعود منفعه القراءه الى الميت في ذلك ولان الدعاء يلحقه wa huwa ba'daha aqrabu ijabatan wa aktharu barakatan wa li'annahu idha ja'ala ajrahu alhasila biqira'atihi lilmayyit fa huwa du'a'un bihusuli ajri lahu fa yantafi'u bih kata syekhul islam zakaria ansori upah membaca quran di atas kubur adalah masa yang maklum makna baca di dalam masa yang maklum atau qadar yang maklum itu hukumnya harus okey ni ini ulama dalam mazhab Syafi'i. Kerana ittifaq dengan turunnya rahmah sekiranya dibacakan Quran dan seperti mengambil upah azan dan mengajar Quran dan adalah mayat itu. Maksud dia kalau kita ambil upah baca Quran, kata dia macam kita beri upah orang azan. Kan orang azan dapat upah kan? Ada gaji kan? Mana sih? Dengar nak mana sih? Abang Nasir, keras nampak. Ha, tidur abang nasi tu. Hello bro. Ah, tak nampak dah Abang sih. Okey. Masuk dia bila kita baca Quran atau hubur, ambil upah baca Quran tu harus. Seperti mana orang ni azan ambil upah. Dibayar upah dia atas azan tu. Ataupun mengajar Quran ambil upah, ha, hukum dia harus. Uh, sebab mayat ni seperti orang hidup yang hadir uh, Itu pendapat dalam mazhab syafi'i Kemudian kita tengok pula pendapat mazhab hambali Kita dah sebut tentang pendapat baca Quran di atas kubur Mazhab Hanafi Kita dah sebut mazhab maliki Kita dah sebut mazhab syafi'i Dan kita sebut mazhab yang keempat iaitu mazhab hambali Berkata oleh Maradi di dalam kitab insaf جيل ينكدو الثاني لما ولا تكره القراءه على القبر في الاصحي روايتين وهذا المذهب قاله في الفروع وغيره قال هو هذا المشهور على الاحمد وقال الخلال وصاحب المذهب روايه واحده لا تكره عليه وعليه اكثر الاصحاب مقصوده pendapat yang paling soheh, paling asoh daripada dua riwayat ialah tidak dimakruhkan membaca Quran di kubur. Ini mazhab Hanabalah, mazhab Hanbali. Baca Quran di kubur ni tak makruh. Dan ini ialah mazhab, al-mazhab. Berkatakannya di dalam kitab Forok dan lainnya. Berkata ini ialah yang masyhur daripada Imam Ahmad. Berkata Khilal dan sahibul mazhab satu riwayat sahaja iaitu tidak dimakruhkan membaca Quran di atas kubur. Dan di atasnya berlaku oleh kebanyakan ashab. Ha, ini mazhab Hanabala. Mazhab Hanbali. Imam Ahmad Ibn Hanbal kata tak makruh baca Quran atas kubur. Tiba-tiba oh. hari ini kita kata oh makruh haram. Oh, jam. Ha, ha. jadi kita kena fahamlah benda ni. Jadi dia bukan kata haram Mana ada dalam pendapat yang sebut Dalam mazhab ni kata haram baca Quran Atau kubur Tak ada uh, no Itu dia Itu lebih kurang Jadi kalau tuan-tuan nak tahu lebih lanjut lagi Kena menadah kitab lah Macam kita ni online kan Online ni kita buat sekadar yang kita mampu je lah And Kita kena menadah kitab Cari guru-guru yang hebat And Menadah kitab ha, Dengar penjelasan daripada guru-guru berdasarkan kitab yang dibaca. Sebab kita ni nak faham hadis ni, kita kena ada guru. Kalau kita duk baca terjemahan hadis mungkin kita faham kata tak boleh. Tapi bila ada guru yang mensyarahkan hadis tu baru kita faham betul. Baru kita dapat maklumat yang tepat. Jadi tengok tak berlaku pun. Kita kata seperti kita dalam mazhab-mazhab berkaitan dengan membaca Quran di atas kubur uh, ha, no? tak berlaku pergaduhan macam kita hari ni bila tengok orang baca Quran tak kubur kita pun ambil gambar kita kata ni syiah saya ingat dulu ada satu satu gambar dan Syekh Nuruddin dia tengah semayang di atas kubur dia patakak gambar dia tulis pula ini ajaran syiah syiah menda semayang atas kubur tu harus je tak ada masalah semayang atas kubur dah mayat dah ke bumi kita mari-mari mayat dah ke bumi jadi kita tahu semayang atas tu. Tak ada masalah. Jadi apa masalah kita? Kita tak faham. Bila kita tak tahu benda ni ada ilmu, benda-benda macam ni dia kena ada ilmu. Bukan kita minta tembak. Kalau kita minta tembak, tiba-tiba kita picok. Oh ni Syekh Nuruddin Syi'ah. Pasal semayang atas kubur. Ramai ulama' yang semayang atas kubur. Sebab dia mari-mari dah tak ada dah. Mayat tu telah dikebumikan. Jadi dia nak semayang juga. Ha, semayang atas kubur. Tak ada masalah. Uh, ha, jadi dia tak pernah tengok orang semayang atas kubur. Uh, ha, dia kata ini syiah punya ajaran. Ah ha, nampak tu. Sebenarnya kita jahil. Uh, ha, sebab tu ilmu ni kena belajar. Kena belajar. And buka banyak-banyak kitab. Ni panjang lagi perbahasan ni. And tentang membaca Quran atas kubur ni. And, ha. kemudian bila dah baca Quran atas kubur. Lepas-lepas baca Quran. Kita ambil air. Kita perkecik pula. Jis, siram ayat al kubur ada tak pendapat? Ha ni pun. Panjang juga benda ni pun. Kan? Eh, nah, ha jadi kita setakat yang kita mampu jelah. Sebab kita baru soalan yang pertama, kita dah mengambil masa lebih kurang 40 minit. Ha. Ha nampak. Dah 11 11 19 minit dah. Ha jadi nampak gaya pada satu soalan tu je. Hmm, jadi kita Hmm. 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 Eh. <laughs> ah, ah. ah, yang tu. Ah, yang tu pelak sikitlah yang tu. Ah. Ah. OK. yeah mm. okay Ah. Hmm. Okay. Okay, terima kasih Terima kasih Jadi macam ni lah Kita <coughs> Dia kalau benda yang berkaitan Dengan agama ni Jadi kita kalau nak faham Yang tepat yang faham benar lah. Kita kena cari ahli dia. Ahli dia. Orang yang memang pakar bidang tu. Ha macam contoh tadi Abang Nasir kata Tok boleh Hadi semayang antar kubur kan? Ha jadi kita kita tak tahu benda tu boleh tak boleh. Jadi kita jahil. Okey. Bila kita jahil, kita tanya dulu orang yang reti, orang yang pakar bidang tu. Jangan kita duk pandai-pandai buat. Kan? Kenyataan kata oh benda ni tak betul kita tanya dulu orang yang pakar. Jadi orang yang pakar ni akan beritahu. Rupanya ada pendapat ulama' kata boleh harus semayang atas kubur. Ha, jadi kita dah faham. Oh benda ni harus. Terpulang lah. Akan senang. Kan ya, benda-benda macam ni. Sebab tu saya tadi baca di camp kan. Minta maaf lah lambat sikit malam ni. Sebab saya ada kuliah di camp PGA tadi. Saya dah cerita tadi. Kata Saidina Ali salah satu tiang agama dan dunia. Dunia ni dia ada tiang. Agama ni dia ada tiang. Salah satu tiang dunia ni, terdirinya dunia ni, orang jahil yang tidak takabur. Ha, orang jahil, dia tahu dia tak tahu. Bila dia tahu dia tak tahu, dia akan cari orang yang tahu, bagi tahu kat dia. Dia akan cari orang yang betul-betul boleh bagi tahu dekat dia benda yang dia tak tahu. Ni kita adalah jahil. Lepas tu tak tanya orang, buat keluar sendiri. Ah ha, tu yang kadang-kadang jadi isu. Ha, macam ni lah macam isu apa? Isu cabut umpuk tu. Ha, kita terus bila ustaz tu kata haram, kita terus hentam ustaz tu. Apa haram lah. Mana ada hukum haram. Ha, jadi sebenarnya kita tak membaca tu. Kita ni jahil. Kita pun dengar orang kata haram, kita pun haram. Sebenarnya ustaz tu kata haram. Memang ada pendapat yang mengatakan haram. Cabut. Ha, sebab rumput yang masih hidup, yang basah lagi kita pergi cabut, pasal itu hak mayat. Betul dah ustaz tu cerita tu. Cuma ustaz tu dia tak ulah lah. Ha, dalam mazhab Anafi kata macam ni. Dalam mazhab dia tak sebut. Dia sebut satu je. Ya? Ha, kita ni jahil murakab terus hentam. Ha, sebab tu kita kena mana-mana orang yang tak faham, tak tahu, tanya dulu. And tanya orang yang pandai Ini ha, salah satu benda yang puan kita nak ambil Setiap perkara tak semua benda kita tahu Ada benda yang kita tak tahu Bila tak tahu kita tanya orang yang tahu Kalau kita tak jumpa orang yang tahu Duk diam sudah Satu hari nanti kita akan tahu Benda ni oh boleh patut ada orang buat Oh, aku selama ni tak pernah semayang atas kubur Rupanya hari ni Ada Allah Ta'ala tunjuk kat aku satu ilmu Boleh semayang atas kubur ah, Nampak? Betul Abang Nasir? Jadi kita ni hidup, nah kita hidup dalam masyarakat yang berbilang, lah, eh, ramai orang faham agama ni. Jadi kita hidup dalam cara harmoni lah. Kita mana-mana mazhab. Dan walaupun kita di Malaysia ni berpegang dengan mazhab syafi'i kan, kita pegang betul, -betul mazhab syafi'i. Ha, dan kita tak pernah menyalahkan mazhab lain. Betul tak? Kadang-kadang ada kelonggaran dalam mazhab kita berpegang dengan mazhab lain. Tak ada masalah. Okey, Abang Nasir. Okay. Okay lah. Hmm. <laughs> uh, okay, okay. Jadi soalan yang kita tak ada jawab kita akan bawa bila-bila lah insyaAllah Okay

<laughs> Nampak saya Oi. Abu Bakar tengah live lagi Eh Abu Bakar tak habis ya. Cuba telefon Abu Bakar tu Dia duduk live lagi ni Abu Bakar live lagi ya. Bagi salam pada orang kuliah Last Orang kuliah tak dengar Dah lah dah habis lah Bagi salam pada orang kuliah Bukan dah dah, lah, dah dah stop dah, dah belum? live, dah stop belum? Online lagi. Online lagi. Haa, kami, lagi dah, habis ya, lah. kami dah, dah habis lah. Dah okay, habis lah. Okey lah. Bagi salam pada Orang Kuliah. Ya? Ya. Okey, bagi salam pada Orang Kuliah ni. Jemaah Ahmad tengok ni. Baik, baik, baik. Assalamualaikum. Okey. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.